Dalam masa berapa lama? Bagi Satu jam. Okay, so make sure QA dah review dalam masa lepas siap. Lepas changes siap oleh Hanis. Okay, baik. So, faham isu kita. Boleh buat apa? Boleh buat ke tak? Pukul berapa boleh review? Tiga benda yang pada kalau ada satu kata, kalau ada masalah, saya masa tu terus Kalau Hanis cakap, saya faham, saya tak faham isu, then Hafiz kena explain. Assalamualaikum, selamat petang. Okay, Scrum ni kita akan bincangkan satu isu yang kita dapat daripada product owner, Cik Hafiz, yang mengatakan kita akan buat changes di sistem grant. Kita akan buang poster. Ini saya dapat maklum daripada developer kita, Hanis. Okay, so Hanis ada apa-apa tak faham tak tentang apa yang di keperluan daripada product owner? Saya dah check tadi. Tapi Hafiza untuk bersama-sama dengan Hanis untuk tengokkan bantu Hanis untuk buat changes tu lah. Boleh ya? Okay. Berapa masa yang kita perlukan untuk settlekan changes ni? Puan bagi saya masa dah satu jam lebih. Satu jam pastikan saya boleh bagi kat test. Dah review lah bersama-sama untuk buat changes tu. Kalau tak, okey. Alamak. Kak Fee macam tu. Kena buat. Okey, nanti Hanis kena pergi kat line up public ni. Lepas tu Hanis komen kanan kita tu. Kita tengok okey ke okay, tak. Okey, dapat 5. Apa-apa. Kita punya naming ke tu berapa? 20
sebab isu. Lepas tu, pada hari ini, 2020, dia usah lakukan check up. Lepas tu, macam tu sama kita buat tadi, satu industri indeks tu perlu naik ke. Dan boleh naik ke industri tempat tadi. Comment. Kita masuk dalam ke dalam sis. Saya dah buat dah changes saya dekat doktor box dekat sini tu. So, nanti masih boleh buat changes. Buat kerja. Tambahlah untuk sambung yang sebut. Okay, saya akan stage kan. Dah, first kita make sure kita pull semua ni ke sebut. Pull dulu. Next, ialah kita kena merge kan. Branch dulu cakap. Kena check out dulu branch mana yang kita nak merge dan dia. Yeah. So kita check out and staging and all 2.2. Check out. Okay. So sekarang kita dah dekat branch stamp staging 2.2 dan kita nak merge kan 20 underscore box fixing tu. The right click dekat 20 underscore box fixing. Kita tekan merge. Merge to working team. Okay, once the merge to working team, boleh kena click dekat tekanan merge tu dan boleh copy. So, merge branch program to temp staging 2.2, commit and push. Okay, once kita dah push, boleh pull dekat staging dahulu. Okay, cuba sini. Ini sepul kan? So, tugas kita ni sebenarnya before kita buat Bitcoin, kita nak check date status berapa banyak ini changes yang ada. Okay, kita check date status. Status. Apa yang tidak ada berikan dekat terlebih ini. So, kalau kita tengok, biasanya itu semua adalah yang ada dekat tinggi dan saat itu berikan. Okay, tapi far ini semua tak ada flash dengan private key. So, dia tak isu. Jadi, ada topik. So, boleh hit. Tulis dia, hit. Okay, so once kita dah di-push, next time boleh verifikan dekat staging. Dependent tu dah tak ada. Okay, tester. So, tester bolehlah verifikan. Action! Okay, ini automated yang lain yang memang directly okay. Instead of pakai magic, kita cakap instead of pakai magic untuk production, kita guna cherry kit. So instead of pakai merch, kita guna cherry kit dekat production. Why we cherry kit to production? Sebab sometimes merge ni maksudnya semua benda yang ada kita nak masukkan ke production. Tapi kalau charity kita akan ambil based on commit itu je. Apa yang commit tu buat, itu yang kita masukkan ke production.
This konsep dia lebih kurang macam merge. Jadi dia bukan ambil semua kod untuk dimasukkan. Dia cuma ambil commit tu sahaja. So buka SmartKit. Okay, sekarang kalau kita tengok tukar style comment banner, itu last comment yang saya buat tadi untuk betulkan. Dan saya dah merge ke temp underscore staging 2.2. Untuk masuk ke production, production punya branch ialah main master prop tu. Cuba scroll ke bawah sikit ataupun boleh double click je dekat belah kiri tu, main master prop. Belah kiri, bawah, kiri, kanan. Kiri, main master prop. Kiri, main master prop, boleh double click. Check out. Okay, so apa yang saya akan buat, instead of saya merge daripada temp underscore staging 2.2, saya akan cherry pick merge tu. So right click dekat situ, right click dan cherry pick. Oh, tu cherry pick. Itu bukan cherry pick. Cherry pick. Okay, so boleh cherry pick bawah tu. Ada merch, ada complete. Okay, takpe, kita solvekan dia complete. Close. Okay, macam mana kita nak solve complete? Ada lah. Buka anything PHP. Okay, so dia akan tunjuk dekat mana yang ada complete. So belah kiri tak komen, belah kanan yang komen. Kita nak masukkan yang komen. Okay, so ambil yang belah kanan. Okay ni ya. Betul. Then see. Lain itu. Kita akan minta ke switch, kita switchkan dia. Kemudian kita boleh push. Sini ya. Commit. Okay. Commit and push. Baiklah. Alright, go. Sekarang ni kita masukkan dia ke branch production. Next ialah kita boleh give pull dekat production. Okay, je Farah. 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 Ya. Ada konflik. Tapi tak payah nervous. Sebabnya kita memang expect ada konflik. Tadi pun kita nampak ada konflik tu. So untuk tutup konflik ni, just tekan ni Q. Enter. Dia masuk dia dekat index of PHP tu. Then boleh check dekat production. Kita boleh lihat. Jadi pada program ini.